Baik guys, dia dah tak terbang. Apa ni macam guys? What not? Hello guys, hari ni aku mancing lagi guys. Macam biasa guys, hari ni kat Mawai mancing udang kejap lagi. Sekarang ni air masih surut lagi guys. Macam biasa guys, apa pun kita cuba dulu. Okay guys, kita jumpa kat spot saja. Let's go fishing. Setting dulu. Naik guys. Dah dekat dah guys. Alhamdulillah guys. Naik juga guys. Alhamdulillah guys.
naik guys. Naik. Ada kawan guys. Takut guys. Lawan. Naik guys. Sikit lagi guys. Sikit lagi terbang guys. Sikit lagi. Okey dah nampak guys. Sikit lagi. Alhamdulillah guys. Dapat sikit ni guys. Guys. Ni guys. Udang galah guys. Alhamdulillah. Baik guys, dia dah tak terbang. Aku ni macam guys. Buat nah. Oh, gila guys, besar guys. Gila. Gila guys. Kuning guys. Guys. Mantap guys. Ini udang ni. Sangkut. Hai. Dah. Poli. Mantap. Udang guys. Hilang terus. Apa? Udang lah. Besar. Besar. Hilang terus. Dia tekan-tekan hilang terus. Sebab apa, mata dia kan bukan cangkuk kat ni, dia macam tergantung gitu. Oh. Je cangkuk tergantung kat mulut. Tak kuat. Bukan tak kuat, dia macam kemam. Tak kena tepat tu. Ha, dia kemam. Baru nak pegang ni. Ada lagi dia tak sakit kan, dia makan nanti. Siar dia. Oh, sama mana lah, saya apa bujang gitu. Bukan dia baru-baru. Ya. Paksa naik lah. Sama saiz ni, sama saiz. Dinding dia ni. Dinding dia lah macam ni tadi. Tadi ada ni lah. Yang lepas tadi. Sebenarnya yang ni yang terlepas tadi. Ni lah udang dia guys. Double strike guys. Pergi guys. Itu keting, ini udang. Ha, macam ni baru udang, kenapa? Okay guys, macam ini udang galah guys. Macam ini ikan eh. Okay guys, dah petang dah guys. Hasil aku hari ni macam udang lah ni guys. Alhamdulillah ada juga hasil.
Guys, kita simpan udang ni. Simpan masuk dalam kotak ni, ada sikit ikan guys. Boleh lah, ada juga rezeki. Alhamdulillah guys. Ada masa nanti, lain kali kita boleh cuba lagi. Kita ambil je apa yang ada sekarang ni.